Dalam perkembangan lain, Dato' Sri Azlina berkata struktur dan pentadbiran Yayasan Bantuan Guaman Kebangsaan YBGK akan terus ditambah baik dalam menyediakan khidmat nasihat dan bantuan guaman dalam kes jenayah. Satu garis panduan juga akan disediakan untuk menjamin integriti semua pihak berkaitan dalam masa terdekat. Jelas Dato' Sri Azlina, peranan YBGK perlu dipromosi bagi menyedarkan rakyat berkaitan hak individu di bawah undang-undang jenayah. Are we going to do a combination or are we going to study whether there is a different focus and approach? As of now, there is a separation lah, whereby YBGK focus more for criminal cases sahaja. Whereas Jabatan Bantuan Guaman, civil. Civil and limited jurisdiction. Maknanya YBGK ni hanya fokus pada jenayah saja. Beliau menjelaskan kepada media selepas merasmikan seminar dan diskusi khas Hala 7 YBGK di Bundgara. YBGK ditubuhkannya bawah Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM pada 29 Oktober 2010 dengan peruntukan dana RM5 juta.